Permainan wow ini juga dikenali dengan layang-layang. Permainan wow amat digemari oleh penduduk-penduduk kampung. Permainan ini dimainkan sejak zaman berzaman. Wow masih digemari dan dimainkan di kawasan seperti Kelantan, Terengganu, Kedah dan Perlis. Wow dicipta dalam pelbagai bentuk dan mempunyai nama tersendiri seperti wau burung, wau pari, wau katak, wau bayan, wau merak, wau kucing, wau jala budi, wau lengging kebayan dan wau barat. Begitupun, wau bulan sangat digemari oleh orang Melayu. Mereka corak wau biasanya bermotifkan awan larat akan menghiasi kebanyakan wau yang dihasilkan dan diwarnakan dengan pelbagai warna. Selain dijadikan bahan permainan, wau juga menjadi hasil seni dan hiasan dinding.